Oke, lihat. Ya, what the code? Berapa jumlah tadi itu? 9999. Eh? Hah? 9999, Pak. 900? 9 nya 6 kali, 9 kali. Ya, Oh, wait, wait, sorry, hang on, hang on. 69.500. Wait, kalkulator mana, Bu? Ya, wait, wait. Belum tuh. Ya, oke. Okay. I put them on. Ya, oke. Okay. You hear that? Mendingan dibulatin aja 999 gitu. Ya. 9, 9, 3, 8, 5, 5, 0, 0, 0, 0, 0. 0. Zero Satu lagi, sekali satu lagi. lagi. Ya. Oke. Apa full code? 8. 0. 0. 0. 0. 0. 0. 0. 7. 7. 2. 2. So, let's repeat the number. 8. 0. 0. 0. 7. Two. No, no, wait, wait. There's three zeros. Yeah, 3 0. 0 0 0. Yeah, 8 0 0 0 7 2. It's good, I can see it. Yeah, okay. Pin. Validate. Alhamdulillah. Yeah. It's good. It's good. Again. It's good. It's good. Congratulations. Thank you, brother. I love you. Will, mana balikin ini? I love you